Assalamualaikum, salam sejahtera Salam Malaysia Madani Selamat kembali lagi bersama saya Syahira Nordin dalam bual bicara Bicara Minda MKA Yang tidak asing lagi Apa khabar anda semua sedang penonton di luar sana Diharapkan berada dalam keadaan yang Sihat, ceria, gembira Dan positif sentiasa Orang kata kalau anda berada dalam keadaan yang mungkin Berduka cita ataupun bersedih hati Jangan khawatir. sebab apa Orang kata langit tu tak sentiasanya Cerah, awan tak sentiasa biasa mendung. Selepas datangnya malam, pasti datangnya siang. Selepas ujian, pasti datangnya kenikmatan. Dan ketika cerah, bersyukurlah ketika gelap jangan berhenti berharap. Jadi itulah sedikit motivasi pagi yang boleh saya kongsikan sebagai pemangkin semangat kepada semua sidang penonton pada hari ini. Dan untuk meluangkan semua perbincangan topik kita kali ini ialah berkenaan dengan permohonan pengemas kinian program PPP. Jadi kita bawakan khas bersama kita di studio secara live di Facebook Agency Kelayakan Malaysia iaitu Datin Nor binti Jusoh, Ketua Penolong Pengarah Kanan Bahagian Akreditasi Sains sosial. Assalamualaikum Datin. Apa khabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Okey tak? Okey. Okay. okay semangat hari ni semangat walaupun okay. langit di cyberjaya agak Seram Seram sedikit hari. Tendu. Tendu. <laughs> tapi tak apa kita tak sentiasa gembira je ceria-ceria yeah, saja di sini okay. baiklah <laughs> jadi terima kasih di atas kesudian datin kerana sudi bersama kita dan ingin menyampaikan ataupun berkongsi kepada penonton di luar sana berkenaan dengan topik kita ya jadi seperti biasa sekiranya rata-rata penonton yang ingin bertanyakan soalan selepas saja tamat sesi ini boleh mengajukan soalan dan uh, dengan menghantar di komen ataupun ruangan chat di situ, kami akan menjawabnya selepas saja sesi ini tamat dan kepada sesiapa yang tak sempat kami nak jawab soalan jangan khuatir sebab apa kita akan ada satu saluran iaitu sistem SPPA di mana anda boleh bertanyakan soalan nanti kita akan share dia punya link tu di akhir rancangan, jangan risau jadi baiklah Datin Berbalik kepada topik kita ni berkenaan dengan PPP. Ha jadi mungkin Datin boleh ha, terangkan sedikit tujuan PPP ni membuat permohonan ataupun apa sebenarnya PPP ni dan kenapa permohonan ini dibuat. Mungkin okay, Datin silakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, dan salam sejahtera. Uh, terima kasih kepada Syaira dan kepada pihak MQEI lah untuk penganjuran bicara minda pada kali ini. Okey, uh, sebelum kita teruskan kepada uh, uh, permohonan pengemas kinian program dan surat makluman yang telah dinyatakan uh, dalam uh, surat makluman bilangan 15 tahun 2022, Uh, saya maklumkan dekat sini uh, sebenarnya permohonan pengemas program ataupun uh, perubahan yang dibuat kepada sesuatu program tu sangat penting lah kepada sesuatu program bagi memastikan uh, program sentiasa relevan lah dengan perkembangan semasa. Okey, uh, kita teruskan kepada uh, pengenalan kepada PPP atau pengemas program. Uh, Surat makluman yang kita telah keluarkan pada tahun 2022 bertarikh 7 Disember adalah bilangan 15 perlu dibaca bersama dengan surat makluman bilangan 4 2018 iaitu perubahan maklumat program dan juga kita minta baca bersama dengan surat makluman bilangan 15 tahun 2021 berkaitan dengan penilaian program mod penawaran industri 72I dan dokumen pelayan Kendiri serta satu lagi surat makluman iaitu surat makluman bilangan 3 tahun 2022 berkenaan dengan permohonan pemindahan perakuan akitasi ke Paris Baharu. Okey, kita terus masuk kepada apa itu sebenarnya PPP. Sebenarnya PPP ni adalah uh, merupakan uh, pengurusan surat akitasi yang mana melibatkan pengemaskinian kurikulum dan pindaan maklumat butiran program yang telah diluluskan oleh MQA yang telah diluluskan oleh MQA ya. Okey, seterusnya uh, ia juga melibatkan pindaan penambahan kaedah pengajaran dan pembelajaran untuk work based learning WBL dan mod penawaran industri u 2 i serta uh, pemindahan perakuan akreditasi ke premis baharu Untuk makluman Syaira dan juga penonton semua PPP uh, sebenarnya tidak melibatkan perubahan Yang dilaksanakan oleh PPT berstatus suar akreditasi bad, uh, Program yang diproses ataupun, uh, diproses ataupun dinilai oleh badan profesional Dan juga perubahan yang melibatkan kursus-kursus mata pelajaran umum Okey Seterusnya kita lihat kenapa sebenarnya kita wujudkan atau memperkenalkan CPP. Sebenarnya sebelum ni kita lebih kepada menghadapi sedikit kesukaran lah sebab PPT, PPT menghantar permohonan dalam pelbagai format dan uh, pelbagai format ini uh, telah menyukarkan, uh, sedikit menyukarkan pihak pegawai dan juga panel dalam memproses uh, perubahan yang dihantar. Uh, sebagai contoh, kita pernah terima uh, hanya dihantar uh, mini insurans senat sahaja. So uh, sebenarnya apakah perubahan yang tidak uh, hendak dibuat oleh PPT berkenaan dengan menghantar satu sahaja uh, maklumat kepada kita. Okey, yang kedua kenapa kita uh, wujudkan PPT uh, untuk membantu menyelaraskan uh, maklum balas kepada PPT lah. Dan yang kedua, uh, yang ketiga adalah untuk membendung kepelbagaian saluran. Cuba Syira bayangkan uh, hmm. satu surat untuk satu program kita terima melalui POS. Kita juga terima melalui a uh, kaunter dan kita juga menerima melalui email. So uh, untuk satu permohonan dihantar begitu banyak uh, saluran. So, ia akan mengikarkan pihak uh, ya, MQA lah dalam proses. Okey. Berdasarkan kepada surat maklumannya juga, kita memperkenalkan uh, satu sahaja saluran untuk menghantar uh, pengemaskinian iaitu uh, semua pengemaskinian perlu dihantar kepada kemaskini.nqa.gov.my dan hanya uh, melalui saluran ini sahajalah. Dan sekiranya kita menerima uh, permohonan daripada saluran lain, NKI uh, tak bertanggungjawab lah jika kita tidak memproses permohonan tersebut. Mm, Okey, okay. seterusnya uh, berkenaan dengan untuk dalam surat makluman ini kita nyatakan borang M uh, untuk pembunuhan penyemas kini program dan juga uh, borang yang melibatkan penilaian program mod penawaran industri to u i dan dokumen penilaian kendiri dan juga borang pemindahan perakuan akitasi ke premis baharu. Dan uh, untuk makluman syairah uh, dan penonton, tarikh kuat kuasa kepada surat makluman ini adalah pasal 1 Januari 2023. Hmm, jadi berikut merupakan uh, tujuan dan ialah uh, pengenalan berkenaan PPP itu yeah, sendiri. Yeah, yeah. Jadi uh, bagaimana pula dengan prosesnya? Yeah. Jadi mungkin datang boleh kongsikan uh, apakah proses yang PPP ini perlu tahu dalam memastikan kelancaran dalam membuat permohonan. Okey. Hmm. Uh, sebenarnya sesuatu permohonan tu pasti ada prosesnya hmm. lah dan uh, saya Uh, menganggapkan uh, proses yang kita gunakan untuk PPP ini adalah satu proses yang uh, simple sahaja uh, di mana ia bermula dengan penghantaran Dokumen PPP kepada email kemaskini at nqa.gov. Sebagai contohnya borang M tadi dihantar setelah diisi dengan lengkap dan semua perubahan yang dibuat tersebut telah mendapat kelulusan daripada pihak berkuasa akademik PPT masing-masing. Okay, baru hantar kepada kita lah. Seterusnya, setelah MQA menerima permohonan, uh, kita akan mengeluarkan invoice untuk bayaran berdasarkan kepada kadar charge yang kita tetapkan. Mm -hmm. Okey Setelah menerima invoice, PPT kita minta untuk membuat pembayaran berdasarkan kepada invoice yang telah ditetapkan tu dan dalam tempoh yang kita nyatakan dalam invoice. Okey, setelah menerima pembayaran daripada PPT, kita akan mulakan semakan program dan sekiranya dokumen tersebut tidak lengkap, kita akan hantar semula kepada PPT untuk kita mohon maklumat tambahan dalam masa 14 hari lah. Okey, sekiranya program tersebut telah lengkap, kita akan proses Uh, membuat penilaian kepada PPT uh, mungkin uh, dihantar kepada panel untuk penilaian dan uh, kemudian kita akan mengeluarkan surat keputusan lah Okey, setelah menerima surat keputusan daripada uh, MQA, uh, sekiranya berkaitan dengan perubahan kepada surat kelulusan program, uh, PPT perlu menghantar keputusan tersebut kembali kepada MQA setelah mendapat surat keputusan daripada kementerian. Okey, dekat sini Syairah, bila kita terima semula, kita akan membuat penggantian CJ lah. Dekat situ ada proses untuk penggantian sijil dan orang yang terlibat dan juga kita akan membuat uh, kinian kepada MQR ataupun dekat dalam portal uh, akitasi sementara. Okay, yang itu akhirnya uh, kiranya keseluruhan proses yang uh, saya sebutkan tadi sebagai simple dan Kemas, kemas. Okay, okay. baik. Tadi datang ada sentuh berkenaan dengan borang M. Yeah. Ha? jadi mungkin Nata boleh kongsikan berkenaan dengan perincian yang terkandung dalam borang M ni, bagaimana nak isi dan sebagainya. Mungkin boleh datang kongsikan bye. sama kita. Okey Syairah. Uh, terima kasih Syairah dan uh, seterusnya kita boleh terus kepada borang M. Borang M ni sebenarnya kita pecahkan kepada uh, tiga, empat lah. Uh, lebih kepada uh, pertamanya adalah muka hadapan borang tu sendiri, maklumat asas program dan bahagian A serta bahagian B. Okey, jika kita boleh lihat kepada borang ni, uh, borang M ni pada uh, muka hadapannya adalah berkenaan dengan lebih kepada komunikasi uh, PPT kepada MQA. Maklumat-maklumat asas yang perlu dinyatakan uh, dalam uh, sesebuah permohonan lah. Dan sebenarnya uh, lebih kepada muka hadapan surat sebenarnya sebab kita tambah baik daripada surat-surat yang PPT hantar. Uh, so kita jadikan dia sebagai muka hadapan uh, borang lah. Okey. Dekat sini kita nak sebutkan sedikitlah berkenaan dengan pengesahan. semasa membuat permohonan, PPT diminta untuk menandakan semua kotak yang terlibat dekat muka hadapan ini lah dan mengambil perhatian kepada Pengesahan iaitu uh, MQA berhak membuat sebarang bayaran tambahan, memohon sebarang bayaran tambahan bagi memproses permohonan ini. Dekat sini sebenarnya contohnya bayaran asal adalah 600 tetapi bila kita membuat semakan kepada dokumen kita memerlukan tambahan panel. Sebagai contoh program ni adalah program hybrid so kita akan membuat tambahan dengan mengeluarkan invoice tambahan lah hmm. okay. okay, boleh kita lihat kepada uh, borang uh, keseluruhan borang lah borang ke ini adalah borang bahagian borang yang mengandungi kategori program, kita amat lima asas program. Kat sini jika tuan-tuan perasan, kita ada kalakan dengan warna yang sangat soft. contoh yang kita nyatakan tu. Jadi kita minta supaya PPT meletakkan uh, maklumat program tuan-tuan dan mengeluarkan contoh tersebutlah itu adalah contoh sahaja ya. Okey, kita teruskan dengan bahagian A. Bahagian A ini adalah merupakan perubahan yang melibatkan bitiran pada surat kelulusan. Jadi a dekat dalam borang ni kita minta supaya PPT memasukkan bitiran yang tepat mengikut surat kelulusan yang telah diperolehi dan juga mengisi pada ruangan yang melibatkan PPT sahaja. Sebagai contoh, untuk ruangan ulasan APT, PPT diminta untuk tidak mengisi ruangan tersebutlah Syairah. Mm -hmm. Sebab kita ada terima permohonan daripada PPT yang telah mengisi ruangan ulasan APT. Okay. Seterusnya, kita lihat kepada bahagian B. Bahagian B kita pecahkan kepada uh, tiga, Uh, so uh, bila berlaku apa-apa perubahan yang hendak dimasukkan, uh, PPT masukkan dekat bahagian yang terlibat sahaja ya. Hmm. Uh, dengan maklumat asal program dan maklumat baru yang dimohon lah. Okey, bahagian B ini kita pecahkan kepada tiga iaitu perubahan yang melibatkan butiran pada surat kelulusan yang melibatkan mod penawaran iaitu kerja khusus penyelidikan atau mod campuran dan juga kaedah PNP, kuliah, tutorial, projek dan lain-lain. Okey. Kemudian kepada bahagian yang kedua iaitu perubahan yang berkaitan dengan penyataan PEO dan PLO dan yang ketiga adalah perubahan reka bentuk dan penyampaian program. Okey. Uh, saya rasa itu sahajalah untuk kita lihat kepada keseluruhan borang ni dan uh, kita uh, sebenarnya kita dah susun borang ni hmm. untuk membantu memudahkan PPT dalam dalam membuat uh, Pembahasan oh, oh, Ya mm, yeah, betul Jadi Istimewanya Episode kali ini Kerana Kita bawakan Kas panel kita Untuk menerangkan Satu persatu Macam mana nak isi Supaya uh, Kelancaran permohonan itu Dapat dibuat Untuk anda semua juga Jadi yeah. uh, Seperti yang dimaklumkan Bahawa semua permohonan itu Perlu dihantar Kepada satu saluran Iaitu yeah. Di kemaskini yeah. At Kemas kini At mqa.cov Ya yeah, Jadi tapi masih ada tak lagi setakat inilah setakat ini uh, yang PPT menghantar permohonan ini di saluran yang lain sebab tadi datang kata uh, masih ada tapi bagaimana statistik dia okey uh, untuk makluman Syairah dan juga penonton sebenarnya uh, kita telah rekodkanlah uh, daripada Januari 2023 sehingga Jun Uh, terdapat permohonan yang dikemukakan kepada MTA uh, melalui saluran selain daripada kemas kini lah mm -hmm. sebenarnya daripada surat menyurat lah sebenarnya dan uh, terdapat juga permohonan yang dihantar oleh PPT yang sama mm -hmm. jadi uh, kita mengambil peluang lah melalui program Bicara Minda pada pagi ini untuk kita sharekan, untuk kita maklumkan dan kita wawarkan berkenaan dengan surat makluman ini dan uh, kita minta Uh, supaya PPT menghantar melalui saluran yang tepat iaitu melalui kemaskini at mqa.gov.my bila kita lihat kepada uh, data yang kita rekodkan ini memang nampak kepada penurunan daripada penghantaran yang melalui saluran lain ini cuma uh, sebab dia masih ada masih lagi uh, ada PPT yang membuat penghantaran melalui surat uh, dan untuk rekod juga uh, sehingga semalam 11 Julai masih ada lagi 8 permohonan yang kita terima melalui surat, uh, jadi kita minta bantuan kepada PPT lah mm. untuk alert kepada surat makluman kita lah begitulah ceritanya, jadi uh, kita dah terangkan ya bagaimana, apa tu PPT tujuan lepas tu kita masuk pula dalam bagaimana nak isi borang M dan sebagainya jadi sebenarnya ada tak kadar charge bayaran yang dikenakan dan kalau begitu apakah klasifikasi ni? Okay hmm. Terima kasih. Uh, sebenarnya uh, kadar cas yang kita tetapkan ini adalah kadar cas masa. Kadar cas yang telah digunakan oleh NQA sebelum ini untuk uh, urusan memproses penilaian pindaan kurikulum dan kadar cas perkhidmatan yang berasaskan penilaian premis atau lokasi PT. Okey, yang pertama ni adalah uh, kadar charge mengikut uh, permohonan pengemaskinian kurikulum dan pindaan butiran program. Kalau saya rapasan sebelum ni uh, dekat dalam borang M tu kita ada kategori A dan kategori B. Maksudnya uh, bahagian A dan bahagian B kadar charge ni adalah berbeza lah. Yang pertama bahagian A tu bahagian yang memerlukan kadar charge 250 di mana perubahannya adalah melibatkan pindaan butiran kelulusan Uh, contohnya klasifikasi yang kita dah tetapkan dekat situ adalah contohnya tempoh pengajian dan kredit bergraduat yang tidak melibatkan permohonan pindaan kurikulum. Hmm. Okey. Seterusnya untuk bahagian B, uh, kadar caj adalah 600 yang melibatkan penilaian kurikulum. Uh, contohnya uh, pindaan kurikulum, penamaan program yang telah Uh, selain daripada pindaan editorial atau pindaan nama program oleh franchisor. So, Okey, pindaan-pindaan ini jika sekiranya uh, terdapat pindaan pada bahagian A sahaja semasa PPT membuat permohonan uh, melalui borang M tu, uh, kadar cajnya 200 250 sahaja. Tetapi sekiranya terdapat uh, kedua-dua bahagian Uh, PPT membuat perubahan pada bahagian A dan bahagian B ataupun bahagian B sahaja kadar charge adalah 600. Hmm. Okey. Kita lihat pula kepada kategori yang kedua iaitu permohonan pindaan atau penambahan kaedah penyampaian WBL, Work Based Learning dan Mode Industry 2 i Kadar charge yang telah ditetapkan adalah RM5,000 bagi setiap program. Lah dan untuk pemindahan perakuan akitasi ke pengemis baharu gula kadar charge adalah sebanyak 5000 berdasarkan kepada uh, setiap Program dan juga bidang yang dimohon oleh PPT berkenaan. Hmm. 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 Baiklah, jadi PPT ini dimohon untuk semak semula kategori mana. Yes. Jadi, membuat kadar uh, charge itu mengikut kepada Betul. yang telah ditetapkan. ya. Betul. Baiklah, uh, untuk itu Datin kita dah terangkan terperinci tentang kadar charge dan sebagainya. Okay. Jadi, mungkin ada tak isu-isu ataupun tips yang boleh dikongsikan kepada pemohon di luar sana yang ini? Okey. Sebenarnya uh, Syairah kita kumpulkan isu atau tips yang kita boleh share dengan PPT bagi membantu uh, memudahkan lagi PPT untuk buat perpengaruhan kepada MQA lah. dan ya, seterusnya sebenarnya yang membantu MQA dan panel dalam membuat penilaian dengan lebih mudah lah. Okay, uh, isu atau tips yang pertama adalah saluran, saluran yang tepat seperti mana yang kita dah sebutkan beberapa kali sebentar tadi uh, Saluran yang tepat adalah kemaskini.mqa.gov.my dan uh, kita minta supaya program yang dinilai oleh badan profesional program uh, daripada PPP SUA, pematuhan syarat khusus uh, khusus MPU tidak dihantar ke email kemaskini.mqa.gov.my lah dan dekat sini boleh terus dihantar kepada bahagian yang terlibat. Contohnya, uh, pematuhan syarat khusus uh, boleh hantar terus kepada bahagian akitasi, uh, sastra dan kemanusiaan. Okay. Kita tengok pula kepada dokumen lengkap. Dokumen lengkap ni sebenarnya uh, kita minta PPT isi semua maklumat yang hendak ditinggal sahaja dengan menyertakan uh, dokumen yang lengkap. Sebagai contohnya, um, diisi berdasarkan surat kelulusan yang macam saya sebutkan tadi. Dan juga uh, contoh lain adalah uh, sekiranya terdapat pemunya pemindahan uh, perakuan akitasi ke premis baharu, kita minta supaya PPT melengkapkan dokumen dengan menyertakan uh, senarai uh, maklumat uh, program yang hendak dihantar kepada kita tu telah pun diluluskan pemindahannya. Biasanya dia akan ada dalam uh, surat. Uh perakuan pendaftaran dekat dalam lampiran A. Biasanya program akan disenaraikan dekat situ. Ataupun uh, dalam surat yang diberikan oleh kementerian uh, telah menyatakan uh, program tersebut telah dipersetujui untuk dipindahkan. Maknanya bukan sahaja kelulusan pindah permis yang dihantar kepada kita tetapi kelulusan memindahkan program tersebut telah diperolehi daripada pihak kementerian. Mm -hmm. Okey, terima uh, Biasanya uh, yang seterusnya ni adalah bayaran yang tepat lah. Uh, kita uh, minta supaya PPT alert dengan um, invoice yang kita hantar kepada PIC, uh, person in charge yang kita nyata, yang dinyatakan dalam muka um, depan borang M tadi. Okey, bayaran yang tepat uh, dalam masa yang sesuai ni adalah mengikut invoice tu. Biasanya invoice menyatakan perlu dibayar dalam tempoh 30 hari. Jadi kita minta supaya PPT patuhlah kepada tempoh tersebut bagi mengelakkan sebenarnya kepada sekatan kepada penghantaran program-program lain. Okey, bukti bayaran kita minta dihantar kepada email uat.nqa.gov.my Bukti bayaran ni perlu dihantar bagi membantu kita membuat penilaian seterusnya lah. Okey, ruangan APP seperti mana yang kita jelaskan dalam uh, borang M tadi, uh, ruangan ulasan APP ni hanya untuk uh, dilengkapkan oleh APP MQA sahajalah dan kita supaya PPT tidak mengisi ruangan tersebut. Mm -hmm. Okey, seterusnya Syairah, uh, mm -hmm. kita nak maklumkan juga uh, untuk... Uh, Uh, perubahan yang dibuat kepada bahagian A dalam borang M tersebut bagi uh, perubahan yang menyebabkan NMC, jumlah kredit bergaduat dan tempoh pengajian, kita minta supaya PPT menghantar struktur program tersebut kepada kita melalui uh, email lah. Juga tadi masa hantar borang M tu boleh hyperlinkkan sekali uh, struktur ya. Struktur asal ni seperti mana yang kita nyatakan ni adalah yang telah uh, telah diluluskan oleh NQA Sama ada melalui penilaian akitasi atau penilaian pematuhan akitasi atau penilaian pindaan kurikulum. Okey, yang itu yang sebenarnya struktur asal yang kita perlukan dalam memproses permohonan pengumuman sekinian program. Okey. Uh, untuk table 4 pula, uh, walaupun uh, kita ataupun PPT telah menyatakan kursus asal uh, dengan pindaan dalam borang M, tetapi table 4 ni kita minta disertakan juga dalam permohonan untuk uh, memudahkan uh, semakan lanjut oleh panel lah. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita highlight dekat situ adalah Surat Makluman Bilangan 4 Tahun 2018 berkenaan dengan Perubahan Maklumat Program. Sebenarnya PPT berdasarkan kepada Surat Makluman ini tidak perlu menghantar kepada MQA sekiranya perubahan kurikulum kurang daripada 30% perubahan yang dibuat di peringkat PPT ni di bawah 3.0% uh, perlu direkodkan uh, uh, cara yang terbaiklah di peringkat PPT untuk tujuan uh, kita uh, membuat penilaian semasa uh, proses penilaian akitasi penuh ataupun pematuhan arkiteksi mm -hmm. okey mungkin kita boleh tengok uh, sedikit uh, kepada uh, surat makluman bilangan 4/2018 uh, ni Uh, kita sarankan supaya PPT uh, merujuk uh, kepada perkara 2.2 ni. Okey, dekat sini uh, telah dinyatakan kategori perubahan dan juga tindakan yang perlu diambil oleh PPT. Mudah dekat sini kita boleh tengok uh, sebenarnya apa perubahan yang uh, dibuat dan uh, apakah tindakan PPT uh, perlu buat, perlu hantar kepada NQA ke atau perlu disimpan di peringkat uh, PPT sahaja. Hmm. Okey, uh, itu sahaja lah uh, untuk uh, kita share kan uh, berkaitan dengan tips ataupun sebenarnya kita nak mudahkan kedua-dua belah pihak lah Aha. PPT dan juga juga. dan uh, selanjutnya kepada panel lah. Hmm. Uh, so bila semuanya uh, mudah Sudah. kita berjaya melancarkan dengan cepat hmm, insya-Allah insya-Allah. Jadi hmm. sebarang rujukan bolehlah didapati di laman web rasmi ya yeah. kan? MQA di bahagian penerbitan uh, dan untuk itu kita buka ruangan pula kepada audiens kita ni nak tanya soalan boleh uh, sila kemukakan soalan yang di di ruangan chat tersebut sekejap ya saya check-checklah Okay, baik. Kita ada soalan. Ya, yeah, ready ya okay. eh untuk jawab. <laughs> Jadi daripada Facebook kita, rakan Facebook, rakan integriti. Kami sudah hantar permohonan ke Kini dan dah dapat jawapan. Bagaimanapun dalam jawapan ada yang lulus dan ada yang tidak dipersetujui. Jadi apakah maklumat yang kami perlu hantar bagi perkara yang tidak dipersetujui? Okay. Okey, untuk makluman syairan dan juga penonton Sebenarnya bila PPT membuat uh, permohonan, kita akan mengeluarkan keputusan melalui surat. biasanya kita akan keluarkan keputusan contohnya bersetuju dan tiada halangan ataupun ada juga keputusan yang dikeluarkan adalah dalam bentuk untuk PPT membuat uh, penambahbaikan syarat-syarat uh, tersebut perlu ditambah baiklah. Okey. Uh, jika berada dalam situasi tersebut, uh, sebenarnya uh, soalan tadi bertanyakan bagaimana uh, untuk dia submit semula permohonan kepada uh, kepada MQA. Apa sebenarnya maklumat yang perlu dia supply kepada MQA lah? Okey, sebenarnya uh, uh, PPT perlu uh, mengisi semula maklumat asal program yang pernah diluluskan oleh MQA sebelum ini iaitu maklumat yang telah diisi. Kalau kita boleh tengok kepada uh, suruh um, borang M tu adalah di sebelah kiri lah selalunya. Okey. Uh, untuk maklumat yang perlu diperbaiki, uh, bila uh, PPT telah membuat penambahbaikan di peringkat PPT, uh, PPT perlu mengisi pada ruangan uh, uh, yang sebelah kanan iaitu maklumat yang baharu itulah. Mm -hmm. Okey. Dalam masa yang sama, kita juga uh, minta supaya PPT membuat kemusian kepada maklumat yang pernah kita luluskan dalam surat sebelum ni dalam permohonan sebelum ini. Ianya adalah bertujuan supaya uh, pegawai NPA dan panel dapat meneliti keseluruhan maklumat yang telah dikumpulkan. So, uh, memudahkan kita lah untuk tengok yang telah diperbaiki dan yang telah diluluskan sebelum ini. Hmm. So, Harap menjawablah soalan. <laughs> Kita ambil lagi satu daripada uh, Munirah Munafir. Boleh? Eh? Satu soalan. InsyaAllah. Okey. Jadi berapa lama jangkaan tempoh satu-satu permohonan dibuat sehingga diluluskan? Pembayaran dibuat selepas permohonan dihantar atau perlu dibuat bersekali semasa permohonan tu? Okey, yang saya tanya tadi uh, persoalannya berkaitan dengan tempoh lah. Ah, tempoh. Okey, buat masa ni sebenarnya untuk makluman semua uh, uh, semasa membuat pembangunan kepada SOP lah dengan hmm. skrin program ni, hmm. uh, sebenarnya kita telah uh, menetapkan tempoh, walaupun bagaimanapun tempoh tersebut adalah untuk uh, lebih kepada proses dalaman MQA untuk kita pantau uh, sehingga uh, kita betul-betul ah -betul, um, mantaplah untuk pengurusan mengasstinya program ni. Okey. Uh, di sini uh, sebenarnya tempo tu bergantung kepada kategori pemuanan. Kategori pemuanan tu ada yang melibatkan penilaian pegawai sahaja dan ada yang melibatkan panel. So ah uh, dekat sini ah uh, tempo tu bergantung juga kepada ah uh, bila pembayaran uh, dibuat oleh PPT. So, uh, daripada penghantaran dan pembayaran, barulah kita akan proses permohonan tersebut. Okey. Untuk soalan kedua tadi, uh, adakah uh, perlu dihantar bersama dengan bayaran? Okey. Uh, semasa membuat penghantaran borang, M, kepada email Thomas Kinney at MQA itu, uh, tidak perlu dihantar lagi uh, bayaran. Okey. Maksudnya, penghantaran dokumen tidak bersama dengan bayaran. Okey, bila you all uh, bila PPT submit uh, borang, uh, kita akan semak dulu uh, adakah dia kategori A ataupun kategori B. So dulu kategori uh, sama uh, kita akan tengok uh, kategori A B ni kita akan keluarkan invoice. Daripada invoice tersebutlah PPT membuat pembayaran melalui kaedah joint pay. Hmm. Okey. Jadi uh, sebenarnya kita saya dimaklumkan kita masih ada beberapa soalan <laughs> Tapi disebabkan masa yang sangat sentuh ya Maaf ya kita terima soalan-soalan um, tersebut Jangan risau kepada penonton yang ingin mengajukan soalan Jangan khuatir kerana anda boleh mengajukan soalan berkenaan Di Sistem Pengurusan Pertanyaan dan Aduan SPPA Yang boleh dilayari di laman web MQA www.mqa.gov.my Buka je laman web MQA tu klik pautan tersebut dan anda boleh bertanyakan soalan dan insyaAllah pegawai kami sedia menjawab segala soalan yang ditanya. Baiklah dan untuk makluman sidang penonton juga MQA akan mengadakan International Conference 2023 bertemakan Curating Future Quality for Higher Education pada 7 dan 8 November bertempat di Kota Kinabalu, Sabah. Jadi nak tahu lebih lanjut sila layari www.mqaic2023.com untuk mengikuti perkembangan terkini berkenaan dengan program. Dan untuk itu jangan lupa juga untuk terus follow, like, subscribe Facebook, YouTube channel, Instagram, TikTok rasmi MQA bagi mendapatkan segala informasi berkenaan dengan MQA. Dan bagi tuan-puan yang ingin menonton siaran ulangan boleh berbuat demikian di laman Facebook kita ataupun kita ada akan juga upload di YouTube. Jadi bolehlah lihat di sana ataupun kedua-dua channel tersebut. Jadi sebelum saya mengakhiri program hari ini, semoga segala yang dikongsikan oleh panel pada hari ini memberi manfaat kepada semua. Dan sebelum kita mengakhiri sesi pada hari ini, mungkin Datin boleh berikan sikit kata-kata uh, terakhir ataupun ucapan kepada semua yang sedang menonton. Silakan Datin. Okay. Terima kasih Syairah. Uh, saya ambil kesempatan uh, ini untuk mengucapkan terima kasih kepada MQAI lah untuk penganjuran kepada Bicara Minda. Dan uh, saya ambil kesempatan ini juga untuk memohon kepada pihak PT untuk sentiasa ada lah dengan surat makluman ataupun uh, perkembangan-perkembangan yang dikeluarkan oleh MPA. Hmm, itu saya Baiklah, terima kasih. Alhamdulillah kita telah sampai ke penghujung rancangan. Saya pasti dengan perkongsian malam ini dapat memberi pencerahan kepada penonton berkenaan dengan apa yang kita bincangkan pada hari inilah. Dan saya ingin mengambil kesempatan mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua penonton FB Live MQA yang begitu fokus setia bersama kami dan pihak Kru penerbitan, Adribuan, terima kasih kepada Datin Nurhafizah bin Tjissoh kerana Sudi bersama kita pada hari ini, dan terima kasih kerana menonton Bicara Minda. Selamat bekerja, saya Shahira Nordin. Assalamualaikum, salam hormat.